Pengiran Sufri Bolkiah Ibni Omar Ali Saifuddin, tiga lahir pada 31 Julai 1951, ialah putera ketiga keluarga di Raja Brunei. Sebagai ketua Primal Corporation pada Ogos 1993, beliau telah diberikan oleh pihak berkuasa di Hanoi untuk melabur sehingga $9 juta dalam penerokaan minyak dan gas di Vietnam dalam tempoh 20 tahun. Beliau didakwa bahwa dia mengalami gangguan kulit. Beliau berkahwin sebanyak 4 kali, yaitu Pengiran Anak Istri, Pengiran Anak Salma Binti, Pengiran Anak Muhammad Saleh, dan hidup bersama selama 10 tahun, perkahwinan kedua bersama Dayang Hajjah Siti Ruhaizah Binti Ibrahim. Namun perkahwinan ini hanya bertahan 4 tahun. Manakala perkahwinan paling viral beliau bersama Hajjah Mazuin Binti Hamzah, dan hidup bersama selama 16 tahun. Pengiran bini Hajjah Faizah